Hai YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Right, so kita berjumpa kembali pada hari ini. Seperti yang dijanjikan, teaser yang lepas yang lalu laju-laju tu kan. Hari ini kita buat review untuk yang tu. So model kita pada hari ini, ini dia. Alright, UDL 2011 Soft Bullet 14 tahun. Dia kotak dia macam ni lah. Okay, model ini memang menarik lah. Saya buka kotak saja dah nampak dia menarik, dan juga consider macam terkejut lah. Uish, kenapa produk macam ni dia, artinya model yang ni dia kualiti dia seelok macam ni. Mula-mula dia dikeluar tu saya tak rasa dia macam tu lah. Artinya saya tengok gambar je kan, daripada pengeluar saya rasa alah biasa-biasa je lah ni, sebab dia pun memang dart blaster lah. Tapi once saya first time tengok, ini memang dah ada di pasaran agak lama lah juga, berapa bulan rasanya, 2-3 bulan kot. So once saya dah buka saya tengok, terkejut lah sikit, sebab memang rasa seronok lah, ataupun rasa memang cantik lah. Jom kita lihat lah, banyak dah cakap. Hai. So ada user menu yang dalam bahasa Mandarin yang dia kenal saya, saya tak kenal dia langsung. So kita letak tepi. Tapi ni memang model dia Combat Master lah, 2011 lah. Masih ingat lagi tak yang kita punya Combat Master daripada MST, daripada Tomato? Kalau tak ingat, tengoklah link description di belah sini ke sini ya. Tengoklah belah-belah mana-mana. So dalam kotak dia, so first kita tengok hero terus. Wah, nampak tak? Terran Tactical Innovation Combat Master. Perasaan di tangan first yang saya rasa terkejut, perasaan di tangan saya, saya rasa dia memang solid. Solid dan berat lah, consider berat. Tak adalah macam MST ataupun Tomato yang seketul ni dia besi. Tapi yang ni dia bahagian bawah ni besi tau. Bahagian bawah ni besi. Yang top slide dia je metal. Top slide metal pula, sorry. Top slide dia je yang nylon. Nylon. Ini pun nylon lah. Memang yang MST pun nylon. Finishing dia memang consider cantik lah. Memang cantik. Dan memang size dia sebiji lah. Sama dengan macam MST dengan Tomato punya. Memang sama. Memang best lah. Sebab dia tak lock lah. Patut dia lock ni. Kita tak ada mag. Okey, tak apa. Kita tengok pula dia punya mag. Mag dia daripada nylon lah. So dia ada macam ni, ada UDL brand dia. Dan dia ada bagi yang ni shell 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 biji shell, ada 2 lah, 2 baris, artinya 88 16. Artinya satu ni boleh masuk 8 lah kot. Dan dia memang daripada dart lah, dia macam ni. Dia macam ni punya keluarkan. Macam ni. Nampak tak? Dia kecil. Dan nanti kita test lah. Dengar kata boleh masukkan cebo. Nanti kita test lah. Alright. Ini saya letak tepi. Alright. So kita tengok satu-satu lah. Mulakan daripada dia punya mag. So mag dia bahagian bawah ni dia ada tulisan UDL. Nampak? Ada UDL. Dia daripada berat juga, tapi ni nylon lah. So cara nak masukkan shell dia di sini, nampak? Ni dia boleh tekan kan, nak masukkan shell macam ni. Macam masukkan peluru betul lah. Dan shell dia ni macam ni dia plastik lah, kosong. Dan anda boleh nampak dia tembus kan, nampak? Dia macam ni. Dia asalnya macam ni. Asal dia macam ni. So anda kena bukakan yang ni lah, keluarkan yang ni. Ini Sifu saya punya, John AJ Mode. Model ni daripada AJ lah, AJ Mode punya lah. So sorry ya AJ, saya buka buat review lah ni. Okay, kita buka satu-satu. So samalah seperti video lepas, kalau anda adalah seller-seller besar di luar,
yang kalau nak sponsor Sean untuk buat video review sama ada blaster ke ataupun mainan yang lain, tak kisah, boleh, saya boleh buat, ok? Bagilah sponsor barang ke upah ke, macam itulah, seeloknya barang plus upah lah. Ok, so dia 8 lah, kita try ini pula, tu dah cerita kan, ha, pasal ni pula, ha, ini memang daripada foam lah, dia lembut lah, ok? Dia macam ni, ha, keluar, ini lembut lah, lembut lah. Ini dia punya puting. Puting pun lembut lah, alright. So dia boleh masukkan macam ni. Ha, nampak? Masukkan macam ni. Okay, nanti kita test FPS. Dan selepas kita test FPS yang untuk yang ni, dengar kata dia boleh masukkan jenis gel ball juga. Nanti kita test dua-dua lah, alright. Seronok lah, rasa macam zaman kanak-kanak lah. Saya tak sure lah sama ada viewer-viewer sekarang ni yang tengah nonton ni, zaman kanak-kanak anda pernah tak anda main revolver, artinya senjata mainan revolver lah, yang dia masukkan satu gulung, dia ada panggil apa lah, dia ada macam, aduh, dia macam ada panggil apa lah, sebuk api lah, yang dia bulat, ha, lepas tu dia tembak, dia memang menyala dan dia ada bunyi pop macam tu, ha. Time kecil-kecil tu main itulah, dan dia warna merah, so dia mengingatkan saya kepada mainan tersebut. Saya try capture gambar kalau ada, ha. Ok, so dah masukkan 8. Eh, satu lagi tertinggal lah. Sekejap lah. Sambil-sambil tu dengar lah cerita orang tua kan. Sean ni orang tua ni, dah tua. Alright, so masukkan dia macam ni. 1 2 3 4 5 6 7. Dah rasa ketat lah, 8. Ok, memang boleh masuk 8 lah. Ok, so masukkan memang macam ni, ha. So tengoklah ini, kalau ikutkan memang dia sama sahaja lah dengan tomato ataupun dengan MST. Artinya dia punya size, dia punya rupa, design memang sebiji sama lah. Cuma bahagian ini besi, bawah dia ni, bahagian atas ni top slide, dia daripada nylon. Yang lain, ini dummy. Tak boleh lah, saya rasa dia tak gerak. Okay, yang kalau ni release, okay, sama. Kita try slide, tarik, okay. Oh, dia macam sangkut-sangkut sikit. Maybe spring tu kuat sangat. Ha, dia macam ni. Keunikan dia pada kali ni adalah dia shell eject lah. Kita tengok dia eject lah. Eh, sangkut. Oh, dah ada dua. Aduh, tiba-tiba sangkut sebab tadi dah ter apa? Kena settlekan sangkut ni dulu. Nampak dia sangkut. Kena settlekan sangkut dulu lah, nanti kita try balik. Okey, okey. Setelah bergelut lah. So, bergelut sekian lama, saya masukkan 5 saja. So, 3 lagi balance di sini ya, sebab dia macam spring tu kuat sangat ke apalah, dia consider mudah sangkut lah juga. So cara tu anda kena tarik betul-betul sampai ke hujung, baru anda lepas. Kena tarik sampai ke hujung, baru anda lepas. Jangan tarik sikit je, kalau tak dia sangkut sini ya. Ok, kita try lagi ini, alright. Dan tarik ke sampai ke hujung, lepas, alright. So macam tu lah. Dia punya features utama adalah dia ada shell eject. Selain daripada dia boleh tembak foam dart kecil yang ni ataupun gel ball, tapi nanti saya try lah dengan gel ball dulu. So saya try tembak ni, lepas tu kita reloadkan dia. Kita tengok dia punya shell eject. Dengar tu. Sangkut. Yang akhir ni sangkut, nampak? Masuk pula. Dia tak keluar. Habis. Sepatutnya dia dah habis ni, dia ada auto lock ni. Dia punya slide tu dia akan klik. Dia lock macam ni. Tapi maybe barangan ni kurang sikit harga dia, so kualiti dia pun tak adalah setepat ataupun selalu jadi lah. Tapi yang seikutkannya memang dia dah habis. Artinya shell dalam ni dia akan lock, lepas tu anda tarik seperti biasa di sini, dia akan release. Macam tu. Ok, mag kosong. Ok, so memang dia boleh tembak. Dan saya try masukkan gel ball.
Lepas tu saya buat FPS dulu. So kena kutip balik shell ah. Ha, inilah. Dia sama je macam memang macam Dart Blaster, anda kena kutip balik. Itulah kekurangan dia. Alright. So saya kutip dulu. Alright. So sekarang saya try masukkan gel ball. So gel ball pastikan menggunakan jenis yang matte punya. Kalau Milky saya rasa dia tak tahan kerana matte punya dia keras sikit. Kalau Milky dia mudah pecah sikit lah. Disebabkan apa? Kerana kita nak masukkan dia dalam shell yang ni. Shell yang ni kalau anda boleh nampak bucu dia ni, artinya dia punya sini agak tajam lah. Depan belakang pun tajam. So kalau anda masukkan macam ni, anda tolak, dia mungkin terpotong. Lepas tu dia akan pecah lah. Dan saya rasa seeloknya kita masukkan, nampak tak gel ball tu sekarang di bahagian sini. Bahagian sini ya, kita tolak dia masuk sikit supaya dia lebih mampat lah. So kuasa dia akan lebih kuat. Rasanya begitulah, kita tolak dia ke belakang eh. Alright. So kita try test FPS eh. Sekarang saya masukkan, dah masukkan 3 tadi. Ini yang keempat. Ini yang kelima. Alright, dan kita masukkan ke sini. Dan kita panggil Mr. Chrono. Mr. Chrono, are you ready? Alright, so kita start dia punya ammo dulu. Balik kepada 6mm, 2g lah, sebab kita test untuk cubo kan sekarang. Ha. Try. Let's kita mulakan sekarang. Harap-harap dia tertembak lah. Artinya dia berjaya lah menembak. Wow, 8-1. Ha, tengok dia eject ya. Ha, best. Perasaan paling best time eject. 7-5. Tapi dia tak adalah auto. Dia cuma boleh menu anda tarik, dia tembak, ha, dia release. Okay. 8-6. Okay, mari-mari. 8-5. Alright. 8-2. So average lah ini yang terakhir eh. Ha, sepatutnya dia lock lah, tapi dia macam tak tahu unit yang ni ada problem sikit ke ataupun semua tu macam tu. Tapi nak buat macam mana kan, barang tak adalah hebat sangat. Okay, so selepas yang ni saya akan try pula dengan ini. Alright, jom kita sambil-sambil kita kelentong-kelentong sikit, kita santai-santai sikit, kita buatlah yang ni eh. Okay, ni dah masuk 3. Kita tengoklah beza FPS mana yang lebih tinggi ya. Sama ada gel ball ke ataupun soft dart kecil yang ni, ataupun dia sama. Dan saya rasa size yang ni saya tak tahulah nak set dia macam mana. Tapi kita guna balik je lah ini ya, 6mm, the 0.2g. Patut dia berat sikit lah daripada gel ball, rasa macam tu lah. Tapi tak kisahlah, kita try je, kita ikut je. Eh, first dah sangkut. Apalah, ha, dah boleh. Jom, sekarang yang kelima ah, yang keenam. 9-1, betul ke? Okay, maybe dia lebih mampat kot. 80, sama. Okay. 82. 78, bunyi dia best tau, dia time dia keluar kan, dia macam bunyi tu mampat, pop, dia keluar. Ok, ni rasa tembakan yang terakhir lah ni. Ha, 9-3. Ha, patut dia lock ni, tapi dia tak sangkut sangat lah, patut dia lock macam ni. Maybe ni kena masukkan minyak sikit ke apa, supaya dia lock. Ha, nampak? Ini memang stamping lah ni, stamping ni consider buat tangan ke buat kilang ah. Nampak macam bukan tangan lah ni, memang molding punya. Tapi memang best lah ni, metal ni pun metal, cuma atas ni strike dia bukan metal lah. Tetapi memang consider cantik dan menarik lah. Alright, Terran Tactical. Benda tak berapa mahal, so memang best lah. Alright, berbalik kepada kita punya FPS. Ha, so tengok dia punya average. Average 83, artinya memang dia boleh tembak lah antara 80 ke 90 FPS. Tak kisahlah anda menggunakan soft dart yang diberikan ataupun anda masukkan gel ball. Tapi make sure jenis matte lah. Kalau jenis Milky, maybe dia pecah lah sebab dia terpotong. Okay. So kepada anda
yang baru saja mengikuti channel Blastermania, so pastikan anda buatlah apa yang anda patut buat dah, iaitu tekan button subscribe. Ha, tengok siapa yang kata Dart Blaster ni lame. Saya pernah tengok lah review, bukan review, komen daripada salah seorang daripada anda lah. So dia kata, apa salah nak review pasal Dart Blaster ni, Dart Blaster ni lame je. Memanglah kuasa tembakan dia tak adalah seberapa kuat, tetapi tengok semakin lama dia dah semakin menarik lah bentuk, dah merupai betul-betul lah, dah semakin cantik lah. Siapa yang kata lame tu? Cuma kalau anda rasa power dia tak berapa kuat, ha, tunggu. Ha, kita akan bawakan yang betul-betul kau-kau punya Dart Blaster lah, yang kuasa tembak dia memang menakutkan punya lah. Siapa yang kata lame tu, tunggu, bersedialah anda ya. So kepada seller yang di luar, sekali lagi Sean nak bagi tahu, kita ada program untuk buat review. Ha, review untuk korang lah. Tapi anda kenalah kontak saya. Lepas tu anda kenalah sponsor produk anda, dan seeloknya ada bayaran lah. Kalau tak ada bayaran tak apa, sponsor produk, tapi seeloknya bincanglah dengan Sean lebih dahulu ya. Alright, so saya rasa sampai di sini sajalah. Kita berjumpa lagi pada video akan datang, dan saya akan bawakan lagi model-model yang cun-cun dan best-best belaka lah, sama ada daripada Dart Blaster ataupun Gel Blaster. Okey, ingatlah seller, ingatlah, carilah Sean. Tapi kalau anda cari saya nanti, maybe saya jual tinggi pula. Ah, tak nak buatlah, malas lah. You tahulah saya ni kan chip small. Kejap ada, kejap tak ada, kejap ada, kejap tak ada kan. Ha, time sekarang ni senang-senang sikit ataupun tak adalah busy sangat, bolehlah buat. Kalau dah busy sangat nanti saya terpaksa menolak lah. Itu anda jangan marah-marah pula. Cih, kata suruh orang minta sponsor. Dah orang nak minta bagi sponsor, ha, dia pula jual mahal, tak nak buat. Apa lah. So saya nak bagi tahu terlebih dahulu lah, perkara macam ni mungkin terjadi. Tetapi kalaulah segalanya berjalan lancar ataupun tak ada halangan apa, saya nak cakap bahasa ni insyaAllah, Sean akan buatkan. Okay, kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blastermania. Pastikan anda klik button subscribe sekarang. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Itu saja. Bye-bye.